low-key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Muhammad Nazri bin Syarul Nizam, nombor metrik AA190359. Dalam video ini, saya akan menerangkan elemen struktur dan reka bentuk tangga rumah saya. Rumah saya dilengkapi dengan tangga jenis tangga sumbu pusingan. Antara faktor dalam pemilihan elemen ini ialah penggunaan tangga tersebut. Tangga ini berfungsi untuk perhubungan atau laluan naik dan turun bagi memudahkan antara tingkat bawah dengan tingkat atas di dalam rumah. Selain itu, tangga jenis ini dipilih kerana ruang bukaan tangganya terhad. Tangga ini terdiri dari dua deretan anak tangga yang meningkat dari lantai dengan pelantar yang membelok 90 darjah, iaitu suku pusingan, di pertengahnya. Oleh itu, penggunaan tangga ini sangat sesuai untuk ruang bukaan tangga yang terhad. Seterusnya, saya akan menerangkan kaedah pembinaan elemen ini. Pertama, menyediakan bahan dan alatan seperti simen, pasir, tukul, pengikat tertulang dan sebagainya. Kedua, membina kotak acuan dengan saiz yang telah ditetapkan. Ketiga, mengikat tertulang dengan menggunakan dawai pengikat. Keempat, kerja konkrit dijalankan setelah kotak acuan dan besi tertulang siap diikat. Akhir sekali, membuat kerja kemasan seperti memasang mozaik dan sebagainya. Kaedah pembinaan elemen ini menggunakan alatan seperti tukul, pita pengukur, gergaji, mesin pemotong besi dan mesin penggetar. Akhir sekali, saya akan menerangkan kelebihan yang terdapat pada elemen ini. Pertama, elemen ini mempunyai kekuatan dan ketahanan yang tinggi terhadap beban berbanding penggunaan tangga kayu. Selain itu, elemen ini mempunyai rintangan terhadap kebakaran dan kelembapan berbanding penggunaan tangga kayu. Walau bagaimanapun, elemen ini mempunyai kelemahan seperti proses pembuatannya yang sukar kerana menggunakan teknologi konkrit yang memerlukan pemantauan yang teliti. Selain itu, kos bahan dalam pembinaannya juga tinggi. Itu saja dari saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okay, seterusnya saya akan membentangkan tentang lantai dan kemasannya. Okay, lantai merupakan permukaan rata pada bangunan yang menerima beban dan aktiviti penghuni di atasnya. Faktor pemilihan elemen lantai adalah kerana ianya menyediakan permukaan yang rata, menanggung beban dan menambahkan kestabilan bangunan. Okay, untuk pembinaan lantai padu, rasuk tanah hendaklah disiapkan terlebih dahulu sebelum pembinaan lantai padu. Sekiranya tanah asal belum dibuang, lapisan tanah yang mengandungi organik iaitu topsoil akan dibuang dan digantikan dengan tanah sehingga ke paras yang dikehendaki. Permukaan tanah dipadatkan terlebih dahulu untuk memastikan tiada penurunan lantai berlaku. Seterusnya, penandaan aras lapisan lantai ditandakan di permukaan rasuk. Lapisan yang pertama ialah lapisan asas yang bertujuan untuk mengisi ruang-ruang kosong yang terdapat pada tanah semasa kerja penggalian. Seterusnya, lapisan kedap diletakkan di atas lapisan atas lapisan asas dan bertujuan mengelakkan kerosakan lapisan kalis lembap. Selepas itu, lapisan kalis lembap iaitu LKL diletakkan di bawah lantai untuk menghalang kemasukan lembapan tanah ke lapisan atas. Lapisan seterusnya ialah lapisan papak konkrit bertetualang dengan ketebalan 150 mm, diletakkan di atas lapisan kalis lembap, dan akhir sekali lapisan lepa lantai iaitu permukaan atas bahagian lantai yang akan digunakan untuk meletakkan kemasan yang dipilih. Kemasan bagi lantai merupakan kerja terakhir dalam pembinaan lantai. Faktor pemilihan yang diambil kira ialah tahan lama, keselesaan, kecantikan dan kos. Contoh kemasan lantai ialah jubin dan kapet. Seterusnya, alatan yang digunakan untuk pembinaan lantai ialah pemaras kayu panjang yang bertujuan meratakan permukaan mortar selepas melepa dan permukaan untuk permukaan yang lebih licin dan rata. Yang kedua, shovel untuk membawa konkrit dengan jumlah yang kecil, dan plate compactor yang digunakan untuk memadatkan permukaan pasir. Akhir sekali, kelebihan lantai konkrit
ialah ianya lebih kuat dan kebolehpercayaan yang tinggi. Reka bentuk ini mampu menanggung beban yang ketara, manakala kelemahannya pula ialah kos bahan yang tinggi. Seterusnya, elemen tingkap. Tingkap adalah satu bukaan lusina pada dinding yang membolehkan udara dan cahaya masuk ke dalam rumah. Tingkap biasanya diperbuat daripada kaca yang dicantum bersama dengan bingkai. Seterusnya, fungsi tingkap. Tingkap boleh berfungsi sebagai penebat haba dan bunyi. Yang kedua, menghalang angin dan hujan. Yang ketiga, peredaran semula jadi udara akan berlaku. Seterusnya, jenis-jenis tingkap. Tingkap terbahagi kepada empat jenis, iaitu yang pertama, tingkap berengsel tepi, tingkap berlongsor, tingkap daun daun berpangsi, dan yang terakhir ialah tingkap ram kaca boleh laras. Seterusnya, cara pemasangan tingkap. Yang pertama, kita hendaklah mengukur dimensi tingkap terlebih dahulu. Iaitu, jika menggunakan tingkap alloy aluminium, kita hendaklah saiz permukaan pengendap balkoni perlu diukur dengan tepat sebelum memasang menutup balkoni. Yang kedua, penekanan dengan bolt pengembangan. Dengan cara ini, tingkap akan menjadi lebih stabil. Yang ketiga, setelah bingkai siap dipasang, kita hendaklah semak semula pemasangan sama ada terdapat kerosakan ketika pemasangan berlaku. Yang keempat, merapikan getah. Yang kelima, pemasangan tingkap dan aksesori lain. Pemasangan ini hendaklah dilakukan secara berhati-hati supaya tiada kerosakan yang berlaku. Yang terakhir iaitu pemasangan sealant. Pemasangan sealant hendaklah dipasang di sekitar bingkai supaya untuk mengelakkan air hujan daripada masuk ke dalam rumah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera saya ucapkan. Nama saya Nadia Kasrina binti Maridain, nombor matrik AA191912. So hari ini saya akan terangkan tentang elemen yang saya pilih iaitu shilling. Apa itu shilling? Shilling ni adalah kemasan yang diletakkan di bahagian atas beberapa komponen struktur yang disatukan, iaitu dikenali sebagai dinding. So kalau semua nak tahu shilling tu yang mana, shilling tu adalah bahagian atas rumah kita yang warna putih tu. Yang kalau pada apa yang saya tahu, lantai atas tu merupakan shilling bagi tingkat bawah. Ini untuk kalau rumah terrace, rumah dua tingkat ataupun rumah apartmen. So dia macam ada bahagian atas punya rumah, bukan straight terus bumbung. So lantai atas tu maksudnya di shilling bagi tingkat bawah. So kalau yang bagi rumah satu tingkat ataupun atasnya terus bumbung, so sebelum bumbung tu kita akan letakkan shilling dulu. So, fungsi shilling ni dia ada banyak fungsi. So, untuk menghalang, dia juga penebat bunyi, juga penebat suhu. Kalau macam, maksudnya suhu tu tak direct masuk terus dalam rumah sebab kita ada kepingan shilling yang halang dia untuk terus masuk. So, suhu tu dapat dikawal, tak terlalu panas untuk rumah kita. So, saya akan beritahu kenapa, faktor apa menyebabkan faktor saya pilih shilling sebagai elemen. So, macam saya dah cakap tadi, lantai atas tu merupakan shilling bagi tingkat bawah. So, maksudnya, shilling ni pun berfungsi yang sama iaitu tanggung beban. Dia tanggung beban sama ada beban hidup, beban mati ataupun beban shilling tu sendiri. So, maksudnya, shilling ni pun penting sebagai satu elemen yang untuk kita tanggung beban. So, nanti tak adalah berlakunya keretakan ataupun kerosakan lain bila kita letak barang dekat atas. So, maksudnya tak mudahlah berlaku kerosakan tu sebab lapisan lantai dengan shilling tu tebal. Okay, so saya akan bagi tahu yang seterusnya adalah kaedah pembinaan shilling ni. Kaedah pembinaan shilling ni yang pertama adalah kita kena pasang dulu rangka besi sebelum kita letak yang selalu kita nampak tu warna putih. Tapi sebenarnya sebalik warna putih tu ada rangka besi dulu. Sebab rangka besi tu yang akan kukuhkan lagi kita punya shilling tu. So maksudnya macam lebih kurang kekuatan
Shilling ni adalah bergantung kepada kekuatan rangka besi itu sendiri. Seterusnya, yang kedua adalah pasang plaster shilling, iaitu warna putih yang kita nampak tu. Ada setengah orang akan letak kemasan shilling. So kita kemasan shilling seperti shilling gantung dan sebagainya. Tapi kalau nak letak plaster shilling je pun dah boleh untuk tutup rangka-rangka besi tu semua. So letak plaster shilling ni pun sebagai salah satu bantuan untuk kita tutup, nampak rumah kita tu lebih rapi bila tutup pendawaian elektrik tu, setiap pendawaian elektrik yang kita buat tu. So tak adalah nampak macam berserabut, kita nampak wire sana sini semua kan. Okay, so yang ketiga lah, baru kita pasang kemasan shilling. Contohnya kemasan shilling kita letak cat ke, ataupun kalau rumah saya letak apa tu, shilling plafon fiber tu, yang kepingan fiber tu. Okay, so bahan-bahan yang kita perlukan adalah seperti rangka besi, iaitu paling penting untuk langkah yang pertama tadi. Yang macam saya cakap, dia mempengaruhi kekuatan shilling tu. Yang kedua adalah plaster shilling board, iaitu lepas kita pasang rangka besi tu, kita akan pasang plaster shilling board tu dulu, kemudian baru kita letak kemasan shilling. So kalau rumah saya guna model plafon fiber tu, bahan yang digunakan adalah kepingan kepingan fiber, kepingan shilling fiber tu. So bahan-bahan yang diperlukan adalah seperti berikut, iaitu rangka besi, plaster shilling board dan kepingan shilling fiber. Untuk alatan yang digunakan pula adalah drill. Kita nak guna waktu semasa memasang rangka besi. Yang kedua adalah bita pengukur, ukur berapa jarak dan juga berapa kepingan plaster shilling dengan kepingan shilling fiber yang kita perlukan. Kemudian pemutar skru untuk kita ketatkan pemasangan rangka besi kita, juga plaster shilling kita, kemudian juga skru. So kelebihan dan kelemahan untuk shilling ni adalah, saya buat perbandingan antara kenapa kita perlu adanya kemasan shilling atau pemasangan shilling ataupun tidak. So, untuk yang pertamanya, saya pilih sebab dia adalah merapikan suatu ruangan. So apabila kita pasang kemasan pada shilling ni, kita akan, bahagian rumah atas rumah kita tu akan nampak lebih cantik mengikut kita punya pemilihan shilling. So maksudnya kita akan nampak rumah kita lebih luas ataupun sebagainya, dengan pemilihan cat yang bagus ataupun sebagainya. So lagi satu, dia akan tutup pendawaian elektrik yang kita buat. So kita, rumah kita tak adalah nampak setiap pendawaian elektrik yang kita buat tu. So kita tak nampak satu-satu. So maksudnya rumah kita nampak rapi je, tersusun je. Okay, yang kedua pula adalah penebat bunyi. So untuk penebat bunyi ni adalah macam penting untuk rumah yang dua tingkat ataupun rumah apartmen. So bila contohnya macam shilling ni akan tambahkan lagi, tebalkan lagi lapisan lantai atas tu untuk menebat bunyi tu daripada terus masuk ke dalam rumah kita. So dapat seperti kebiasaannya, macam kalau yang tak pasang kemasan shilling ni, kita akan dengar macam kalau dia tolak kerusi pun kita boleh dengar, dan kalau dia berjalan pun kita boleh dengar hentakan kaki tu sendiri. Yang ketiga adalah penebat haba. Ini paling penting. So kalau bagi saya, penebat haba ni maksudnya kalau kita pasang shilling ataupun kemasan shilling ni, suhu daripada atas ataupun daripada matahari tu tak direct terus masuk dalam rumah, sebab dia ada penghalang dia dulu, iaitu shilling tu sendiri. So maksudnya pentingnya ada shilling dengan kemasan shilling ni adalah untuk merapikan satu ruangan, penebat bunyi, juga penebat haba. Sekian, terima kasih. Hi, it's Ivy here from Construction Engineering Section 2. Today I'm going to introduce you wall. What is wall? Wall is one of the most important elements for the house construction. We have to know that wall is simply divided into two groups, which is load-bearing wall and non-load-bearing wall. So, how to identify between load-bearing wall and non-load-bearing wall? It's very easy. For load-bearing wall, its the main function is to support all the elements for the building or house. So, now this is an example for the load-bearing wall, which it helps to support the roof and transfer all the load and force into the last layer of the house or slab. Next, what is
non-load bearing wall. Non-load bearing wall, its main function is act as the section separator or the room separator of the house. Now, here's the example. This is the living room area, and the non-load bearing wall act as the separator to separate between the living room area and the bedroom area. So, this section, this wall, have to known as the non-load bearing wall. And there's many types of load bearing wall being used in constructions. And there's one type of load bearing wall which is usually used in house construction, which is precast concrete wall. So what is precast concrete wall? Let's continue watching this video. Precast concrete wall is a tough element which can hold up all kinds of weather. The production of precast concrete wall is start with the mixing of stone and sand. The ratio of sand and stone is depend on strength of the wall required. The mixing machine will mix all the materials into a thick, gritty mixture. A release agent is sprayed into the casting. The high-strength steel cables are strung throughout the forum and been pulled to a specific tension by a hydraulic machine. Then, bend the rebar rod into a loop to link and create a long cages, which been placed at the top and the bottom of the forum. A sheet of welded wire mesh will be put into the forum and it's ready to pour the concrete. The concrete mixer truck will pour the concrete into the forum. The steel reinforcement increases the strength of the wall, expands and contracts as the weather changes. The worker is then level the concrete with a tool called scrape. The first layer is the exterior part of the wall. A layer of rigid foam insulation will fill up the center part of the wall. More steel reinforcement concrete will be poured into the forum to complete the precast concrete wall panel. After 12 hours, the wall is now hard enough to be handled. And after 3 days of cure of the wall, it's now ready for the construction site. The concrete continues to cure every time, that's why the precast concrete can stand for many years. Hi, just now I already show you what is precast concrete wall and also the machines, tools and equipment that are needed in the constructions. Now I'm going to tell you what is the function of the wall. Follow me. I believe you can see there's how hot outside the house right now, and the wall work as the perfect heat insulation to block all the sunlight and heat to prevent the heat from the outside of the house come inside the house so that we will not feel so hot inside the house. And the next function of the wall is work as a sound insulation. When there's somebody watching the television in the living room like this, I believe some of us were trying to hide ourselves and rush to our bedroom. Why we have to rush to our bedroom? Because the wall can help us to block all the sound outside. But remember to close the door. So there are the two main functions of the wall, besides for being the element supporter in our house. Other than that, the wall also help us to support the elements like window and the clothes and ceiling in our house. So, in my opinion, why I'm choosing wall as the elements that I want to introduce to you guys? Because in my opinion, wall is the basic elements which can help our house to create a more comfortable living area. Without wall, if our house just have the elements like roof, the heat cannot be insulated by our house and we're just living under the roof without the wall. That's why the wall, for me, is the basic elements to
build our house so that we can live in a more comfortable living area. So, that's all for my introduction for the wall in my house. Thank you.